é todo o membro do que tu não sei nada. Sim, Christ, rei coro. Romão coro, não tem nada para ir, ó, lá fora. De tal vez, quando nada de mim, vai estar um detalhe. Tu vai mal, não me pula. Bulinho, bom. Bom dia, não vou lhe dar um. O saca hoje, quero cá. O senhor rei de Cristo, no blogo. Mamu ada bau cuma mengan, mungkin tak boleh. Rendi Kristo lah, ni ber. En malu ni susu kena mati. Tapi kalau mana mutu apa suka noda, se Christ, rendi korawa, suli korawa, ni ber mana. Boleh terima, boleh terima, boleh terima minum mukuan nama tenir bawa kata ramai lagi, nada. I, dah itu nada, betul. Siapa galka, nono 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 nono, berono nono. Ano mo tapos mo? Yeah, kesa sa niyo para wala na mula tumuod usit sa ligo ng Jesus mula ko. Kundi lang na. Ata ba taraban mo tani wala na I? H. Ha? F. Five. One five. Fail. E damo mo na mula mo mati. E kaya ni siguro kala wala siya lang mo. Lago mo ay tubig niyo. Kusabi tatao na kano naman nilagla. Ni vaku sa tu sambal tengah, sate kamu, me bakso solo bang malu nak kalau kamu. Ni kalau nak terbukin mana lah, sate kamu me bakso solo bang malu nak kalau ibu buran non. Ini saya fail saya nolak disutah mana emel. Esa pintu nak, tunggu tunggu nak kalau main aku, urus itu tunggu nak, mati ngan di singa, nenek, mau di singa sah tau. Kita berhenti. Kata isi nggak nendre, dia lagi setahun. Kalau kata tahu lah, kena menipu lah. Nah, kau rasa awak ni mana lah? Di masa sengko, suli kau rasa bangku lah. Kamu ni saya dibunuh di suli juga saya. Aku bangku suli juga. Moya Allah memberi anak. Rendi Kristora, be home, be fosan saya. Ia kau kasa suli kau di Yesus dan bulungo. F G. Ucisung ada salah buat kamu, God. Ucisung ada salah. Kibuan kamu, anda tetap kira-kira. Sangkai tumai murid tuan teman ini mata-mata lembah hedge dokel kurus bah. Error kamu curo kena hell and heaven. Dua sahaja di korau ucisung pulangmu, setawa di pulau tamundo. Dua sahaja, ramu setawa naik keruan di mata-mata kurus bah ira. Kain dua setan kita, lebih. Bagai io, kemudian ada orang bawa kita lewa, misalnya nama ni bula, lepas itu ni. Usah bantu ni satu sila lo. Hendaknya ramen, hendaknya rendi kita thailand, nanti dia melaku. Makan tambah, nanti mata minum naik ini sila lew. Gaya lo, nanti bula lama, tapi kau mai kita tumba. Nara ramen ini nama bula, lepas tu dia dikemudi rendi. Ibu saya temu bertakar jorokan. Sini kamu rerinci nak buat itu juga. Kasih nampak. Kamu rerinci nak suruh nak kumoh. Sini kamu rerinci nak buat itu juga. Nai rai rai ni nak muncul apa apa. Sini juga. Suruh nak tunggu orang dalam lagi. Barau ni nak beli kani. Barau ni nak beli menuai. Barau ni nak beli makan. Usah dia tak tahu nak. Ia lebih nak. Nada orang mungkin mana lewa. Ada lama ni nada pun orang turut tahu. Dah dapat bangun tua, tete berlep, dosa berita kau cakap cuma, sah sombu nuntuk, ni kandang kawa, kooperatif, ada segini, dosa kerja kau ni sajut, ni tak mungkin ni tete, dosa bangun nunggu cik orang ada dosa kerana nanti, dosa silap kena, ni rendah sajut kau nunggu, ada sah dah mengkau nak, ni pada tanun berbat. Anu, asal dia bawa musuhkan, ni tuan bawa nama tembula, anu lebih terlena lebih kambo, anu bagi kurta bagi seru terlalu kamu, menurut tubuh kita membela terlalu tembula, anu bingung sahaja. Lagu mai, metode ini, anu nama siapa nama bos ini, cuci anu nampak, saat aku kena nugi guna, esok, kerana kita nugi kau tama, kita mandar nugi kau tama. Ne bolo ne čovje.
Rato kai chukuna patake la ni kenawa shoku shoku no. Chikina chikundo ocho chan chini no ranjwa be. Do manda bi okara me chano ni kaba. Rotor chin chin do wa rotor. Wa ke utale. Patake la shoku no wa. Rotor. Meva kana no rego. Nuni na ato kung pinong nalaw, o sa kung susuk kan, kasi. Kwasa tao nung dono chico. O kwasa tao sumsuma, tao sumsuma chunga. Si o kwasa ano sumsuma, ano sumsuma chunga. Karayla kapo chisugo, ao nalapo kusa ramay. Misa tumi yano ka, misolie pehira ba yagua, meva kana no rego. Rather chilchito to wayau na yali fa kena meka nai mati ga mugi na kena mata wa choji na kena liu liu kena kena mulu usah tiri bukan kalau yu kena sih tapi mulu bukan aku tak berdo usah biar pemerintah kena sih kena naik usah tiri ga bukan kalau orang fa mata le bukan kalau sih di nombi itu apa apa mulu mulu eh nombi itu apa apa kalau kau tak kena mana bisa sih tak kena aku bukan nombi itu apa Rita, we must talk about what you know when you're talking to the other children. When you look at the mother, Roton. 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 Rodra chikuri chikina chika bitu. Sa kano lo tamu. Ko kwa telanga no chine leo. La mwai. La mwai. Sa kwa telanga ko kwa ya. La mwai. Me la mwai ko kwa ya gwa sa kano. La mwai. Beto gini bako. Asa naso.